Hai semua, selamat datang para traders ke Olymp Trade. Anda bersama Reza dari dalam lagi satu episod psikologi trading. Jadi topik yang akan kita perhatikan hari ini ialah illusion of control. Ini adalah situasi di mana kita mempunyai satu tahap keyakinan dan telah mencapai satu tahap keyakinan dan mempercayai bahawa semua benda berada dalam kawalan kita. Dan walaupun ini jauh daripada realiti, walaupun ini tidak benar sama sekali, trader yang dipengaruhi oleh illusion of control ini, dia percaya dia seorang saja yang boleh kawal tindak tanduk dan keputusan trading portfolio dia saja yang boleh mempengaruhi keputusan trading portfolio dia, dan dia tidak boleh dipengaruhi oleh pasaran ataupun trend yang sedang berada di pasaran ataupun sedang mempengaruhi pasaran. Jadi ini sudah tentu situasi yang kita dapat lihat pada traders-traders yang telah banyak mendapat kemenangan ataupun telah berjaya membuat beberapa trade yang sukses, dan mereka menjadi overconfident dan mereka percaya bahawa hanya tindakan mereka sahaja yang betul, dan mereka percaya bahawa jika mereka membuat ramalan trend akan menaik, mereka dapat rasakan bahawa walaupun pasaran tidak serta-merta akur dengan pendapat mereka, tapi mereka yakin bahawa akan sampai satu ketika pasaran akan mengikuti ramalan mereka. Jadi hanya pendapat mereka yang penting, dan pasaran luaran ataupun trend ataupun sentimen luaran tidak penting. Jadi ini situasi yang bahaya kerana kita akan detach ataupun jauhkan diri kita daripada realiti, dan kita percaya apa yang kita ingin percaya. Dan ini kita semua tahu bahawa pasaran tidak boleh dikawal oleh satu ataupun beberapa orang trader, kerana ia dipengaruhi oleh sentimen semua traders di dalam dunia yang global ini. Jadi kita sebenarnya hanya boleh mengikuti trend dan menjaga position kita dan menggunakan teknik trading yang baik. Tetapi traders yang dipengaruhi oleh illusion of control, dia fikir walaupun dia melakukan sesuatu yang lain daripada orang lain, dia tetap dengan pendirian bahawa pasaran akan mengikut mereka, walaupun itu tidak benar sama sekali dan tidak akan jadi, mungkin tidak akan berlaku secara konsisten. Kadang-kadang mungkin pendapat mereka itu betul, tetapi dia tidak akan berlaku sepanjang masa. Jadi illusion of control boleh membahayakan result trading anda. Jadi pastikan anda peka kepada apa yang berlaku di luar, faktor luaran, peka kepada fakta, peka kepada trend. Jika trend itu berubah, itu bermakna ramalan anda sudah salah dan anda perlu mengambil tindakan yang sewajarnya. Okey, jadi jika anda ada sebarang soalan, sila tinggalkan di ruang komen. Jangan lupa untuk ikuti saluran kami di YouTube dan like video ini. Kita jumpa lagi dalam sesi webinar yang akan datang. Jumpa lagi.